lupa dah macam mana dia mau share dengan pakai Zoom ah. Saya jarang sekali guna Zoom. Di share screen ah. Share Mau screen, share silakan. Sudah diizinkan, Bro. share screen. Okey betul. Lupa. Bisa dilihat ya? Bisa, Bro. Bisa, Pak. Bisa. Boleh, Bro. Boleh. Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma hdi qalbi wa saddid lisani bihaqqi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terima kasih kepada Ibu Moderator, Ibu Dr. Moderator, Dr. Lutfiah dari IAI, Institut Agama Islam Muhammadiyah, Bima. Seterusnya yang berbahagia Prof. Dr. Ismail Suardi yang bersama dengan kita sebentar tadi. Yang berbahagia sahabat saya Bapak Dr. Abdul Rahman Misno yang baru sahaja berkongsi dengan kita materi beliau. Seterusnya buat ibu-ibu, bapa-bapa, semualah para pelajar yang turut serta bersama-sama dalam acara program kita pada minggu ini, pada petang ini, insya-Allah. Insya-Allah untuk kali ini kesinambungan daripada yang saya sudah bincangkan sebelum ini di minggu yang lalu sebagai relief kepada seorang pemateri yang tak dapat hadir. Hari ini cuma sambung sedikit perbincangan yang telah pun disampaikan dalam minggu yang lalu. Cuma pada hari ini saya cuma nak fokuskan kepada metode penelitian mengikut apa yang diamalkan di ISDEF. Sebenarnya apa yang diamalkan di ISDEF. Yang sebelum ini saya dah sharekan berkaitan dengan sejarah ISDEF ni. Dia asalnya ibunya ialah sains sosial. Pusat pengajian sains kemasyarakatan ataupun sains sosial lah. Sains sosial. Berada di bawah sains sosial. Bila berada di bawah sains sosial, dia mesti banyak menggunakan data-data yang bersifat kuantitatif ataupun dipanggil yang saintifik. Kalau hal-hal ataupun pembuktian yang menggunakan dalil-dalil daripada Al-Quran hadis ini tak berapa digemari oleh kebanyakan orang-orang yang di bawah sains sosial yang kuat dengan sains sosialnya. Masih ada yang okey, tapi adalah beberapa individu yang dia tak gemari dengan hal-hal yang sebegitu. Itu perkara yang biasalah kita dalam penyelidikan ini. Jadi cuma petang ini saya nak share berkaitan dengan metode kaedah penyelidikan lah dalam bahasa Malaysia ni, mengikut apa yang diamalkan, apa yang cuba diperjuangkan oleh ISDEF. Selain daripada kami memiliki pelajar pasca sarjana, master dan PhD, pada masa yang sama di ISDEF juga mereka kami memperjuangkan dinamakan kaedah penyelidikan Islam ataupun kaedah penyelidikan yang berteraskan Islam. Setiap pelajar pasca sarjana perlu lulus kursus ini dahulu. Dia perlu ambil kursus ini dan lulus di bawah kursus kaedah pendidikan Islam ini. Dia perlu fahami kenapa perlunya kepada kaedah pendidikan Islam ini. Kenapa kita perlu berhati-hati dengan kaedah pendidikan yang diguna pakai oleh biasanya Barat lah ataupun kaedah pendidikan lazim. Tadi bila saya dengar apa yang disampaikan oleh Pak Abdul Rahman Misno tadi, alhamdulillah itu satu
perkara yang banyak membantu. Memang kita tak dapat, saya sendiri pun mengatakan kita tak dapat nak buat masa ini, tak dapat nak tolak sepenuhnya. Tak dapat nak menangkis sepenuhnya. Masih lagi yang ada yang kita pakai. Kaedah-kaedah lazim yang kita pakai, dan pada masa yang sama dibina kaedah-kaedah pendidikan Islam daripada ilmu-ilmu Islam, daripada usul fiqh macam Pak Abdul Rahman sebut tadi, daripada fiqh, daripada tafsir, juga daripada ilmu mantik. Itu dibina kaedah-kaedah, sama ada kaedah terutamanya kaedah penganalisisan data. Digunakan kaedah-kaedah tersebut. Dan masih lagi banyak gap, lompang yang perlu diisi untuk memenuhi keperluan dalam kaedah pendidikan Islam. Inilah antara perkara ataupun inti utama yang diperjuangkan di ISTEF ini, yang berteraskan kepada tasawuf dan epistemologi. Beberapa kali yang disebut oleh Pak Abdul Rahman sebentar tadi. Jadi persoalannya, kenapa kita perlu kepada kaedah penyelidikan Islam? Bila disebut Islamic Research Methodology, kenapa kita perlu kepada Islamic Research Methodology ini? Sedangkan itu biasa soalan yang dilontarkan kepada kami bila dibuat pembentangan bersama dengan bersifat terbuka. Itu persoalan yang sering timbul. Kenapa perlu lagi kaedah lain, sedangkan kaedah-kaedah yang sudah ada dah pun terbukti unggul, bagus, dah diguna pakai oleh ramai orang di seluruh pelosok dunia. Kenapa perlu lagi nak bina kaedah-kaedah lain selain daripada kaedah yang telah dipelopori oleh pihak barat ini? Jadi persoalannya, kenapa kita perlu kepada kaedah pendidikan Islam ini? Ini saya cuma nak ajak rakan-rakan saya di Muhammadiyah Bima ini sama-sama kita berfikir. Kita sama-sama berfikir. Ini bukan nak cari salah siapa-siapa, kita berfikir kalau dalam kalangan rakan-rakan di sini ada idea-idea tertentu yang dapat sama-sama membantu, insya-Allah. Menurut ini pengasasnya Muhammad Syukri Saleh, ini bukan saya. Ini Profesor Muhammad Syukri Saleh, beliau sudah pension. Beliaulah yang mengasas. Asalnya beliau graduate PhD dari Oxford. Asalnya beliau bawa idea sains sosial, tapi beberapa tahun sebelum beliau pension ini, beliau dah berubah dari segi pemikiran beliau. Dia bawa kepada kaedah pendidikan Islam. Menurut beliau, pertamanya kita memerlukan kepada kaedah pendidikan Islam ini kerana kaedah pendidikan Islam ini dia mampu meneliti, menganalisis kedua-dua perkara, sama ada perkara itu zahir yang dapat dilihat oleh mata kasar kita ataupun perkara yang ghaib. Sebab dalam Islam ini dia ada dua perkara. Ada perkara yang kita dapat lihat, ada perkara yang kita tak dapat lihat tapi kita wajib percaya. Syurga, neraka, malaikat, iblis, syaitan, semuanya semua perkara itu wujud, cuma kita tak dapat nampak dia termasuk dalam perkara ghaibiyat. Perkara zahir dan perkara ghaib. Jadi kalau dalam sistem sains sosial, dia hanya bila pembuktian itu pembuktian untuk perkara yang dapat dibuktikan secara saintifik. Jadi perkara yang tak dapat dilihat, diperakui, tak disahkan. Begitulah keadaannya. Sebab alam kehidupan kita, alam kehidupan manusia ini, kita merangkumi alam musyahadah, ada alam ghaib, alam musyahadah. Tak dapat tidak, sebab itulah kita memerlukan kepada kaedah penyelidikan yang berteraskan Islam untuk menganalisis data-data terutamanya yang berkaitan dengan Islam. Macam yang Pak Abdul Rahman Misno cakap tadi, kita kaji kitab-kitab lama yang oleh tokoh-tokoh Islam lama kan, yang mereka tinggal. Kita boleh kaji hasil penulisan mereka, daripada itu kita keluarkan ilmu. Mungkin itu juga, nak mengkaji itu juga perlu menggunakan kaedah-kaedah pendidikan Islam ini. Dan kaedah pendidikan Islam ini dia bukan sahaja diteliti ataupun dan ditanggapi realiti dengan ilmu daruri dan dalil akli. Daruri, ilmu daruri ini kalau secara mudahnya beginilah, 1 + 1 = 2.
2 + 2 4. Itu mudah, ilmu daruri. Dan dalil akal, menggunakan akal. Bahkan juga yang di dalam Islam ini ada yang berbentuk ilmu nazari dan dalil nakli. Macam seperti contoh kita nak sebut berkaitan dengan takwa, ketakwaan. Takwa tu tak nampak. Bila sebut takwa tak nampak. Barakah pun tak nampak. Bila Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan seperti yang berkaitan dengan sesiapa yang memberi, sesiapa yang mengeluarkan sedekah akan digantikan balik, akan digantikan. Dia berbentuk dalam nazari. Keberkatan tu tak nampak. Ataupun sesiapa yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ketakwaan tu tak nampak. Dia hanya berbentuk dalil nakli. Yang ni lah, kalau dalam sains sosial tak berapa digemari sebab dia berbentuk nazari dan nakli ini, dia lebih gemar kepada yang nampak, yang boleh disentuh, yang boleh dilihat. Itu yang sangat disukai dalam sains sosial. Macam Pak Abdul Rahman sebut tadi, seperti liberalism, secularism, syncretism, itu banyak dalam sains sosial. Itu perkara-perkara yang sering disebut dalam sains sosial. Jadi selain daripada itu juga, tak banyak, sikit lagi ya, peringkat keyakinan ataupun validity. Validity dalam Islam ini dia merangkumi ada peringkat-peringkatnya. Kalau kita buat kajian berkaitan dengan hal-hal yang berkaitan dengan Islam, dan peringkat keyakinan bagi seorang Islam itu dia ada ainul yakin, ada ilmul yakin, ada hakul yakin. Kita pernah lihat kan, kita pernah dengar, kita pernah baca kisah Abu Bakar As-Siddiq yang beriman dengan peristiwa Isra' wal Mi'raj. Walaupun ramai yang tidak dapat menerima kisah yang Rasulullah hanya pergi ke Al-Aqsa dalam satu malam, tapi Abu Bakar As-Siddiq sodak tu, dia boleh menerima, dia boleh mempercayai. Sebab dia sampai kepada tahap hakul yakin. Hakul yakinnya tinggi. Begitu juga dengan kisah 10 biji apple hadiah dari Allah. Ini boleh baca, semua ada kisah-kisah ni dalam Islam. Konsep syukur bagi orang yang bersyukur. Konsep takwa. Ataupun hari ini kalau di Malaysia banyak dibincangkan kebelakangan ini, saya pun tak tahu, dia timbul isu yang berkaitan dengan anak-anak yang dia rasa bila ibu bapa bersama dengan mereka, membebankan mereka, dia bawa dengan pakaian, letak di satu tempat, ditinggalkan begitu. Ramai yang begitu. Sebenarnya kalau kita fikir secara Islamiknya, selagi kita letak mak ayah, letak ibu bapa dalam bajet kita, sekalipun gaji kita sikit, kecil, sekalipun ibu kita mempunyai wang yang banyak, Allah akan bagi hidup. Allah akan bagi hidup kita sentiasa dalam keadaan kecukupan. Itu janji daripada Allah, bukan janji manusia. Kan janji manusia boleh jadi betul, boleh jadi tak. Janji Allah Subhanahu Wa Taala janji yang betul. Ini yang kita nak, perkara-perkara yang macam ni lah yang tak boleh diukur secara saintifik itu, tak boleh diukur secara kuantitatif. Tapi dalam Islam dia merangkumi kedua-dua hal ini. Yang nampak, yang tak nampak, ghaibiyat, musyahadah dengan yang ghaibiyat, itu yang menyebabkan kita memerlukan kepada kaedah pendidikan Islam ini. Tak munasabah satu lagi, dan tak, kalau kita nak fikirkan munasabah ataupun tak munasabah, kalau kajian-kajian yang berkaitan dengan Islam, kita nak kaji hal yang berkaitan dengan Islam, perkara yang bersangkut paut dengan Islam, berkaitan dengan rukun Islam, rukun iman, tapi kita menggunakan kaedah-kaedah pendidikan yang tak berteraskan kepada Islam, yang mempunyai tasawuf dan epistemologinya yang berbeza, falsafahnya yang berbeza daripada akar umbi lagi. Jadi bagaimanakah dapatannya nanti? Yang hasil yang paling penting sekali ialah bila kita buat satu-satu kajian ilmiah ni, kita nak dapat satu dapatan yang terbaik untuk disumbangkan
bermanfaat kepada masyarakat ataupun nak digunakan oleh masyarakat. Al-ilmu yang tafa'u bihi, ilmu yang dapat dimanfaatkan dengannya. Jadi itu salah satu daripada yang biasa memberi ganjaran kepada kita walaupun kita telah meninggalkan dunia ini. Meninggal dunia, matilah. Dan kaedah pendidikan Islam ni dia berdasarkan kepada syariat, berdasarkan kepada ilmu-ilmu wahyu. Jadi adakah bila saya bercakap begitu, adakah kaedah saintifik ini tak boleh diterima pakai? Itu persoalan yang ditimbul. Mungkin ada kaedah-kaedah saintifik tak boleh pakai. Itu soalannya. Sebenarnya begini, daripada hasil saya lihat daripada yang guru-guru saya yang membincangkan perkara ini, Prof. Syukri Saleh ini, beliau mengatakan kaedah saintifik boleh kalau kita nak pakai, nak gunakannya. Tapi perlu bersandarkan kepada tasawur epistemologi Islam, seperti mana boleh diterima pakai ilmu daruri, dalil akli, selagi dia tidak tersasar ataupun selagi dia berlandaskan kepada tasawur dan epistemologi Islam. Yang pentingnya itu. Bukan maknanya kita mengatakan guna kaedah pendidikan Islam, terus tolak yang ni. Tolak, tak boleh pegang langsung, tak boleh sentuh langsung. Bukan begitu. Ada caranya untuk kita menggunakan pakai kaedah-kaedah saintifik ini. Contoh, kalau di dalam Islam kita perlukan 4 saksi untuk nak sabitkan kes zina. 4 saksi untuk nak mensabitkan satu-satu kes zina. Yang saksi-saksi itu pula mesti telah melihat perbuatan zina itu dengan mata mereka sendiri secara jelas, dan mereka juga tak fasik, yakni mereka tak ada hakal kepada Allah, mereka tak melakukan dosa-dosa. Pengamatan terhadap perbuatan zina itu juga adalah saintifik. Melihat perbuatan zina itu juga sebenarnya saintifik dan empirisnya. Manakala yang tak fasik itu adalah syariat. Itu yang perkara yang menjadi landasan kepada ilmu kita, yang landasan kepada kaedah pendidikan kita itu. Yang saintifiknya ialah dia melihat, dia mengamati perbuatan itu, saintifik dan empiris. Yang tidak fasik itu lebih kepada syariatnya. Yang ni yang ada dalam Islam ni. Dia ada kedua-dua perkara tu. Yang dia menyentuh kedua-dua aspek itu. Dan menurut Prof. Syakir Rahmat Akhir, beliau ini seorang pakar dalam ilmu usuluddin. Beliau juga ada bincang berkaitan dengan perkara ni. Bagi beliau, menurut beliau, kaedah-kaedah konvensional seperti induktif, diduktif, kan? Diduktif ataupun kita dalam bahasa Arabnya kita panggil istiqra', diduktif, istinbat, diterima pakai selagi mana diguna pakai dalam ruang lingkup tasawur Islam. Syariat tu tetap dijaga. Walaupun kita guna kaedah istiqra', istinbat, tapi tak tersasar daripada berlandaskan kepada tasawur Islam, tasawur dan epistemologi Islam. Falsafah kepada kaedah pendidikan Islam, ya, ini yang telah dibincangkan pada minggu lalu. Saya dah bagi slide itu kan. Nanti slide ini pun saya akan kongsikan. Ini falsafahnya. Setakat mana yang kita bolehlah, ini bukan nak paksa semua rakan-rakan kita perlu ubah serta-merta. Setakat mana yang mampu dahulu, kita sama-sama membantu, insya-Allah. Kita sama-sama lakukan. Dan ini sebenarnya ini penjelasan kepada tasawur dan epistemologi sebentar tadi. Ini yang saya katakan tadi, saya tak akan ulang secara detail. Cuma saya sentuh secara ringkas sahaja, seperti pandangan Al-Maududi yang beliau menyatakan yang tasawuf itu konsep kepada cara hidup Islam yang dimulai dengan keesaan Allah Subhanahu Wa Taala. Maknanya ketauhidannya, hubungannya dengan Allah Subhanahu Wa Taala kuat bila ada tasawur Islam itu. Kepercayaannya kepada apa yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu juga dengan Al-Faruqi. Tasawuf Islam itu pandangan hidup tentang kebenaran, tentang kenyataan dunia, segala-galanya lah, semuanya yang berpaksikan kepada kalimah tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Menurut Az-Zain juga, tasawuf Islam itu adalah akidah fikriyah bagi beliau.
yang berdasarkan kepada akal, kerana setiap Muslim wajib beriman kepada hakikat kewujudan Allah, kenabian Nabi Muhammad SAW, Al-Quran, semuanya menggunakan akal. Berdasarkan kepada akal tu tak dapat dielakkan, memang kena pakai akal. Sebab itu Azin beliau definisikan tasawur dengan sebegini. Ni agak lebih detail lagi definisi yang dikemukakan oleh Azin tadi. Jadi di penghujung kepada penjelasan beliau tentang tasawur ini, beliau mengatakan ketika beriman dengan Islam sebagai agama yang diwahyukan kepada baginda Nabi SAW untuk nak atur hidup, untuk nak mengatur hubungan hablum minallah, manusia dengan Allah, hablum minan nas, manusia sesama manusia, dan juga dengan al-alam, dengan alam semesta ini. Dia tak dapat elak daripada hubungan-hubungan ini. Begitu juga Syed Nakib, ini Prof. Syed Nakib Al-Atas, yang beliau juga membincangkan perkara ini berkaitan dengan tasawuf Islam ini yang meliputi kedua-dua, merentasi alam fizikal. Sebab dalam Islam ini, dia merangkumi dunia akhirat, alam musyahadah, alam ghaib. Sebab itu dia memerlukan kita dalam pendidikan yang berkaitan dengan Islam, kita kena mengambil kira perkara-perkara yang seumpama dengan ini, falsafahnya. Sebab itu kami di ISDAF ini, kami banyak menekankan supaya pelajar memahami berkaitan dengan falsafah pendidikan ini. Begitu juga di tempat lain, saya yakin juga perkara yang sama dilakukan, insya-Allah. Jadi penyelidikan yang mempunyai tasawur yang berasaskan kepada tasawur Islam ni, dia hubungkan aspek yang tak boleh dilihat dengan mata kasar. Iman kita tak boleh lihat, unsur rohani, unsur spiritual, ghaibiyat, dengan yang boleh dilihat dengan mata kasar, tingkah laku, fizikal, jasmani, material, semua kita boleh lihat. Contoh, dengan bertakwa seseorang itu akan dapat rezeki yang baik. Takwa tak dapat dilihat, rezeki dapat dilihat. Itu yang dalam Islam. Takwa tak ada siapa dapat melihat ketakwaan. Dan tak ada siapa-siapa lagi yang dapat melihat takwa seseorang itu. Yang kita dapat lihat rezeki yang dia peroleh dari segi kekayaannya, apa yang beliau miliki dalam hidup ini. Ini kerangka konseptual pendidikan yang berasaskan kepada tasawuf Islam, yang masa saya buat kajian kaedah pendidikan Islam pada peringkat awal-awal kami buat kajian berkaitan dengan perkara ini antara yang dapat dikeluarkan. Tetap berpaksikan kepada aspek ketauhidan. Bila hubungan dengan Allah, yang menegak kepada Allah Subhanahu Wa Taala, itu pendidikan-pendidikan yang berasaskan kepada ilmu wahyu. Kita mengkaji ilmu-ilmu yang berkaitan Al-Quran, hadis. Dan bila mengkaji hal-hal yang berkaitan dengan manusia, tetap berteraskan juga kepada tauhid, tak terpisah di situ. Ini dia lebih kepada pendidikan ilmu sains kemanusiaan, zakat, wakaf, hal-hal yang ada kena mengena dengan masyarakat. Dan satu lagi yang berkaitan dengan alam, pendidikan sains tabi'i. Itu dipanggil di bawah pendidikan sains tabi'i. Yang ini di ISDAF masih belum banyak yang aspek dengan al-alam ini. Walaupun ada, tapi tak banyak. Yang banyak berkaitan dengan kajian-kajian yang berkaitan dengan pendidikan ilmu wahyu dan sains kemanusiaan. Sains kemanusiaan, sains kemasyarakatan, semuanya di bawah ini. Hubungan antara manusia dengan manusia sesama manusia ini. Jadi maknanya daripada kerangka konseptual tadi, Mumtaz Ali mengatakan kajian pertama sekali bermula dengan Tuhan itu pencipta. Kajian mengakui manusia adalah hamba. Kajian mengenai pasti hubungan antara manusia dengan alam, dengan penciptanya. Itu daripada kerangka konsep kepada sebuah pendidikan yang berteraskan kepada Islam. Yang akhirnya, matlamatnya adalah untuk mendapatkan keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan berkaitan dengan akidah ni saya tak akan hurai lagi, sebab sebelum ni, dalam pertemuan kita sebelum ni dah pun dibincangkan apa itu akidahnya, peranan manusianya. Ini saya
hanya ringkaskan saja di situ. Dan sedikit sebelum penutup berkaitan dengan epistemologi, Pak Abdul Rahman pun dah sebut berkali-kali tadi. Berkali-kali disebut oleh Pak Abdul Rahman yang dimaksudkan di ISDEF ini sebagaimana pengasas ISDEF, Prof. Syukri Saleh, dia merujuk kepada teori pengetahuan itu. Merangkumi falsafah sumber pengetahuan sehingga membentuk satu persepsi terhadap pengetahuan, menjadikannya sebagai rujukan dan pengumpulan analisis rumusan tentang sesuatu perkara. Jadi tak dapat dipisahkan antara tasawuf dan epistemologi ini. Dia bagaikan satu dalam satu rumpun, tak boleh dipisahkan. Sebab dalam pembinaan tasawuf itu daripada epistemologi. Dan teori pengetahuan ini dalam bahasa Arabnya kita, kalau bagi orang yang berpengajian bahasa Arab, disebut sebagai ilm. Tapi dia bukan hanya bermaksud satu informasi tentang satu-satu yang bersifat ketuhanan ataupun fizikal. Malah ilmu ini dia merangkumi maksud, dia memberi maksud yang merangkumi teori, amalan, pendidikan. Ini yang sebagaimana yang dijelaskan oleh Prof. Syakirah Ma'akhir ini dalam penghuraian berkaitan dengan teori pengetahuan ataupun disebut sebagai, menurut beliau dalam bahasa Arabnya disebut sebagai al-ilm. Dan Prof. Syukri lagi menyatakan epistemologi Islam falsafah sumber yang berasaskan kepada 4 perkara inilah Al-Quran, hadis, ijma', qiyas. Ini yang utama. Bukan maknanya semata-mata ini. Dan ada lagi sumber-sumber lain yang boleh kita guna pakai sebagai sumber untuk membentuk teori pengetahuan ini, ilmu ini. Jadi epistemologi Islamnya begini, yang naklinya, yang aklinya, ini semua pun sudah dapat difahami oleh rakan-rakan, sama ada epistemologi yang daripada dalil nakli ataupun dalil aklinya. Ini yang bila dibincangkan berkaitan dengan dalil, ini kita ambil sebenarnya dari hal ini, kita ambil daripada apa yang berlaku kepada Muaz bin Jabal ketika Rasulullah mengutuskan beliau ke Yaman sebagai gubernur. Ada riwayat sebagai tenaga pengajar di Yaman. Sebelum nak ke Yaman, baginda Rasulullah SAW menguji Muaz bin Jabal dengan berkata, bagaimanakah bima tahkum? Bagaimanakah nanti beliau akan menghukum, membuat satu keputusan bila beliau dihantar ke Yaman nanti. Dan Muaz menjawab, saya akan menghukum dengan berpandukan kepada kitab Allah. Kalau tak ada dalam kitab Allah, Muaz menjawab, saya akan menghukum dengan sunnah Rasulullah SAW. Baginda tanya lagi, jika tak terdapat dalam sunnah, Muaz menjawab, saya akan berijtihad. Jadi baginda amat kalau dalam kita ni rasa tenanglah dengan pengutusan Muaz bin Jabal ke Yaman ini, berdasarkan dengan kedudukan Muaz, kemampuan Muaz, keilmuan Muaz, pegangan Muaz yang sangat kuat, terutamanya daripada aspek epistemologi ini. Ini panduan penggunaan Al-Quran apa semua ni nanti saya boleh share, saya boleh berikan bersama dengan slide ini. Saya tak akan bincangkan semuanya sebab sekarang pun dah 5.30. Mungkin saya sharekan ini boleh dibaca, insya-Allah. Boleh dibaca bagaimana kita nak menggunakan sumber-sumber daripada Al-Quran, sumber-sumber daripada yang ni dah dinyatakan satu persatu, nak menggunakan sumber daripada Al-Quran ini ada dalam bentuk, letakkan dalam bentuk isi-isi pentingnya, mengetahui kedudukan ayat yang dibincangkan, merujuk kepada terjemahan makna, merujuk kepada tafsir yang muktabar, tak bergantung kepada satu tafsir sahaja, perbagaikan jenis tafsir, bir-ra'yi, bi-ma'thur, bir-ra'yi, dan tafsir al-asrul hadis, mengetahui tentang kedudukan bentuk-bentuk pendekatan dan bentuk-bentuk tafsir, mengetahui kecenderungan mufassir itu ke arah mana, fiqhnya, sama ada dia fiqhiyahkah ataupun falsafi ataupun sufi ataupun mu'tazilah, mengutamakan sumber-sumber yang asal, berhati-hati dengan Israiliyat. Di Malaysia banyak ni, kalau tak jaga, terutamanya bagi yang bukan berlatar belakangkan pengajian Islam, bila dia nak buat kajian tentang Islam, sering dimasukkan, bukan dia sengaja masuk, dia tak pasti, dia pakai ambil. Mengetahui sebab-sebab asbabun nuzul, sebab penurunan ayat,
Begitu juga dengan hadis, mengetahui kedudukan hadis, merujuk kepada kitab syarah hadis, mengetahui sebab periwayatan suatu hadis, asbabul wurud, dan begitu juga dalam penggunaan ijma', pastikan ijma' benar-benar berlaku dalam ketepatan dan ketepatan ijma' itu. Boleh dilihat nanti contoh-contoh yang saya berikan di sini. Begitu juga panduan dalam penggunaan kias, pastikan kebenaran kias itu. Sebelum kita nak mengguna pakai sumber-sumber yang di bawah epistemologi Islam ini. Saya rasa cukup sekadar itu sebagai sharing tambahan keseluruhan daripada kebicaraan buat pada minggu yang lalu, insya-Allah. Jadi segala yang baik daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jika ada salah dan silap, kelemahan kekurangan itu daripada kelemahan dan kekurangan ilmu saya sendiri, insya-Allah. Nanti boleh sama-sama kita bincang dan kita fikirkan bagaimana untuk kita memperluaskan bidang kalau ada yang berminat dengan kaedah pendidikan Islam ini. Saya yakin di Indonesia lebih ramai berbanding dengan di Malaysia kebakarannya dalam aspek-aspek ini. Wallahu ta'ala a'lam. Baik, terima kasih disampaikan kepada Prof. Syukri Hanafi. Jadi kalau boleh diintisarikan dari tasawur dan epistemologi Islam itu, kalau begitu sebenarnya Prof, Ya. metodologi dalam Islam itu justru memiliki satu kelebihan ya Prof ya. Artinya Ya. kalau epistemologi pengetahuan non-muslim itu kan hanya berpaku pada sesuatu yang empiris. Ya. Yang zahiriah saja. Sementara kalau Ya. dalam epistemologi Islam itu justru dua, zahiriah sekaligus ghaibiyah ya Prof ya. Ya, Benar. tidak hanya sesuatu yang observable yang bisa dilihat, akan tetapi juga yang unobservable, sesuatu yang tidak bisa dilihat atau tidak kasat mata, seperti wahyu, Isra Mi'raj, bahkan mungkin tadi takwa ya Prof ya. Ya, benar. Tapi mungkin karena belum kita implementasikan dalam metodologi penelitian, sehingga tasawur dan epistemologi Islam itu mungkin perlu dibumikan mungkin Prof ya, sehingga Ya, tidak benar. hanya di Malaysia tapi mungkin juga terkait dengan tasawur dan epistemologi Islam itu erat kaitannya dengan integrasi keilmuan ya Prof ya. Ya, Jadi benar. Islamic studies itu tidak hanya monoton pada hal-hal yang bersifat Islam, akan tetapi mungkin bisa diintegrasikan dengan hal-hal termasuk misalkan sains, teknologi dan seterusnya. Baik, Bapak Ibu sekalian, oh ya, sebelum lupa, mungkin bisa di-share juga Prof. Syukri materinya saya share nanti. Ya, teman-teman dan kita semua bisa memahami lebih detail secara individu nanti. Baik. Karena waktu kita masih agak luasa, mungkin kita buka forum diskusi ya, Prof. Ya, silakan. Mungkin diskusi mungkin materi ada, Pak Abdurrahman itu ya. Ya, kepada audien, kepada seluruh peserta Zoom meeting pada hari ini, dipersilahkan raise hand jika memang ada yang ingin disampaikan, ada yang ingin diperdalam supaya bisa memperoleh penjelasan yang lebih komplit dari kedua pemateri kita. Silakan Bapak Ibu. Saya izin bertanya, Bu Dokter. Baik. Ya. Silakan Pak Rektor. Silakan Pak Rektor. Ini lagi menempuh studi program doktor ini, Pak Rektor kami nih, Pak. Kalau Pak Rektor masih. bukan tanya nih, Sudah. tapi nguji nih. Tinggal lagi semangat-semangatnya kalau bicara metodologi penelitian, Pak Prof. Ini Pak Rektor ya? Pak Hendra ini Pak Rektor ya? Ya. Oh, Pak saya Rektor Hendra MSI, Pak. saya tak tahu tadi. Silakan Saya Pak tak Rektor. nama dokter juga. Nguji nih, nguji. Baik, Jadi, silakan Pak Rektor. Ini materi ini kayak dua sisi mata uang yang saling melengkapi ini. Dua sisi? Dua sisi mata uang kayak Mata buah uang. pinang, Prof. Oh. Sama, jadi saling menopang, mendukung, Prof. Jadi saya selalu ada inspirasi baru dengan Pak Dr. Bisno dengan Pak Prof. Syukri ini.
Jadi dalam pengantar tadi dijelaskan, jadi tadi juga disampaikan oleh Bu Dr. Lutfia tadi bahwa penelitian itu kan bukan sekedar ilmiah, tidak sekedar alamiah, tapi juga harus ilahiyah. Ini kan sesuatu metode yang memang kalau dilaksanakan itu bukan saja orientasinya pada sifat-sifat keduniaan, kebendaan, karena saya backgroundnya juga psikologi, Prof. Jadi saya psikologi, jadi kalau psikologi itu kan ilmu yang menganalisis perilaku manusia yang dilihat dari sisi kognitif, afektif, dan psikomotor itu. Jadi sesuatu yang abstrak itu baru dikatakan memiliki nilai-nilai ilmiah ketika nampak dari sisi perilaku. Nah, ini kan sesuatu yang sangat rumit kalau dikaitkan dengan konsepsi-konsepsi Islam, apalagi yang berkaitan dengan konsep ilahiyah tadi. Maka untuk itu, Prof, yang ingin saya tanyakan ini, tentunya dalam pendekatan ilahiyah ini kan bukan saja sekedar hal-hal yang sifatnya yang abstrak tadi, tapi juga bagaimana kesolehan, moralitas, dan etika itu juga harus menjadi efek daripada penelitian Islam ini. Tetapi di sisi lain, Prof, yang saya ingin tanyakan ini kan sesuatu yang ideal, sesuatu yang perfect dari sisi metodologi. Tapi di tingkatan pelaksanaannya, kita akan bertemu dengan beberapa problem, misalnya dalam konsep-konsep abstrak yang disampaikan oleh Prof. Sukri tadi, misalnya keimanan, gitu, konsep sabar, syukur, dan sebagainya. Ini kan sesuatu yang membutuhkan pendekatan yang cukup detail itu. Nah, maka untuk itu saya ingin bertanya, Prof. Untuk menjaga objektivitas penelitian Islam di tengah adanya bias pribadi dan keyakinan tersebut. Nah, ini bagaimana itu, Prof? Itu yang pertama. Yang kedua itu... Saya jawab yang pertama dulu. Nah, bila disebut bagaimana untuk menjaga, memang yang dimaksudkan dengan metodologi penelitian Islam ini bukan untuk nak beri bukti yang syurga yang kita tak pernah nampak, takwa yang kita tak pernah nampak, tapi nak dibuktikan supaya nampak takwa itu. Dia bukan begitu. Sebab dalam Islam, walaupun perkara itu tidak nampak, tapi pasti perkara itu ada. Dia sekadar nak membuktikan dari segi, memang bila kita sudah viva apa semua tak ditanya aspek yang tak nampak itu. Itu memang tak ditanya, tapi untuk jaga kita punya keimanan, hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, sebab tu saya letakkan tasawur dan epistemologi itu. Itu yang asasnya tu. Bila ada tasawur dan epistemologi itu, no problem lah itu. Walaupun dia tak nampak, tetap ada. Kalau dia tak ada, bila dia masalah kat problem tasawur dan epistemologi itu, memang dia akan banyak menimbulkan, tak boleh, dia akan banyak soalan yang akan ditimbulkan selepas daripada itu. Yang paling pentingnya, tasawur epistemologinya tu perlu dahulu dikukuhkan. Wallahu alam, itu yang saya dapat respon. Mungkin nanti Pak Abdul Rahman boleh respon lagi. Karena gini, Ini Prof, soalan, jadi ya. di salah satu pimpinan partai politik Islam di Indonesia, politik yang non-Islam lah. Ini kan dikatakan surga neraka ini kan sesuatu yang fiktif, Prof. Sesuatu yang fiktif. Oh. Nah, katanya fiktif. Tapi ini yang non-Muslim lah. Islam, Muslim, Prof. Muslim, Prof. Oh, Muslim. Muslim itu, Prof. Di sisi lain mereka ada secara logika, kita juga bisa menjawab dari sisi logika, Prof. Jadi ini kan sesuatu bantahan secara logika, Prof. Jadi dibantah oleh pakar-pakar Islam itu kan udara itu kan sesuatu yang fiktif, tidak nampak dan tidak lihat, tetapi bisa dirasakan kan gitu. Jadi dari nilai-nilai ini, nah cuman yang ingin saya tanyakan nih, Prof, argumentasi basic riset kita sehingga ini kan kalau dikaji secara Islami, kita selesai dalam keyakinan kita sebagai umat Islam itu kan sudah tanpa diteliti pun kita sudah meyakini itu, Prof. Cuman bagaimana ilmu-ilmu sains, sosial sains ini juga bisa mengakomodir tentang keyakinan dan keyakinan umat Islam ini dalam bentuk
Ya, artinya kita juga tidak butuh pengakuan, Prof. Tapi bagaimana nilai-nilai ini juga bisa mengakar di akar rumput maupun di tingkat-tingkat yang pengambil kebijakan ini, Prof. Nilai apa tuh? Nilai-nilai penelitian Islam ini, Prof. Untuk Tidak, maksudnya tidak hanya mengakar dalam konsep orang-orang Islam, tapi juga orang-orang di luar Islam itu juga ya kalau kita juga mau itu paksa juga tidak bisa, Prof. memang tak boleh paksa selagi mana dia tidak ada tasawur dan epistemologi tadi Bapak. Iya, Prof. Nah, dia kan terima. Susah, Prof. Sebab itu yang dalam perbincangan minggu yang lalu ditekankan epistemologi tasawur. Dia ada dulu tentang perkara itu. Dia mempercayai hubungan dengan Allah, sesama manusia, dengan alam. Dia kukuh berkaitan dengan perkara itu dan berasaskan kepada sumber-sumber tadi, dia tidak pertikaikan. Dia akan terima. Orang Islam bukan setakat Bapak berkata wujud dalam kalangan non-Muslim yang mungkin tak boleh terima. Memang tak boleh terima. Malah dalam kalangan orang Islam sendiri, di sains sosial kami pun sama. Dia akan timbul perkara yang sama. Dia kata tak saintifik, tak boleh diterima kajian yang seumpama dengan ni. Tapi kita dah ada dalilnya daripada Al-Quran, daripada hadis. Disebut dalam Al-Quran dan hadis. Macam satu hadis yang Allah perintahkan kepada baginda Nabi supaya baginda Nabi memberi sedekah. Unfik wa unfik alaih. Berilah sedekah dan aku akan berikan balik apa yang disedekahkan itu. Jadi nampak kalau nak lihat bagaimana Allah beri. Nampak tak Allah beri dengan kalau nak fikirkan sampai kepada tahap begitu. Jadi kita tak pernah nampak Allah datang beri begitu. Tapi dia akan datang dalam pelbagai bentuk sebagai gantinya. Cuma dia janji ada ganti kepada harta kita yang telah dikeluarkan itu. Macam harta yang diwakafkan, harta yang dizakatkan, dia kata akan dapat keberkatan. Memang kita tak nampak. Tapi hanya boleh dirasai, diimani oleh orang-orang yang mempunyai tasawuf dan epistemologi yang jelas tadi. Setakat itu je lah. Kalau nak lebih dengan non-Muslim ini memang memang payah. Memang susah sikit lah ya, Prof. Ya, susah. Memang susah. Sebab dia tasawurnya berbeza. Betul. Dia macam satu ketika dulu kan, tasawur. Pada satu ketika dulu, sebelum Islam ada juga tawaf. Sebelum Islam ada juga amalan tawaf. Tapi amalan tawaf pada zaman sebelum Islam, bila nak tawaf, kena buang semua pakaian-pakaian, ditanggalkan. Sebab pakaian-pakaian ini mempunyai dosa. Itu tasawur dia. Bila mau tawaf, kena bogelkan. Jadi kita sekarang tak, cuma dipakaikan. Kalau kita bogelkan, semua tak mau datang. Okay, ihram. Sebab kita sekarang, itu tasawur kita. Dia jadi berbeza begitu. Sama juga dengan tasawur kepada Syiah yang fankihu ma taba lakum minan nisa masna wa sulasa wa ruba. Dalam dia berinteraksi dengan nas Al-Quran, kita satu kalau mampu, atau dua atau tiga atau empat, bukan campur. Tapi dapat kepada satu golongan, dia tak kata begitu. Satu campur dua jadi tiga, tiga campur empat jadi enam, enam campur empat jadi 10. Habis. Jadi belasan. Itu satu perkara lagi yang boleh timbul. Macam-macam yang boleh berlaku dalam hal ni. Itulah apa yang Pak Hendra sebut tadi ni. Ya, perkara ni sering ditimbulkan. Kita nak membuktikan, terutamanya bagi yang tidak ada keimanan, kepercayaan kepada hal-hal yang bersangkut dengan Islam ini, agak menjabar, agak sukar. Wallahu a'lam. Bisa Pak? Ada lagi? Satu lagi tadi Pak Hendra, sila. Ada lagi ya? Ada lagi satu. Sebenarnya sudah umum, Pak. Maksudnya misalnya di umum. tengah kita kan tadi saya tertarik dengan apa yang disampaikan Pak Misno tadi, Pak Abdurrahman Misno tadi. Ada pendekatan fikih, pendekatan maksud syariah. Cuman permasalahannya juga adalah
bagaimana cara menjaga keautentikan dan kredibilitas dalam penelitian Islam, terutama dalam hal-hal yang sumber yang kontroversial ini, Prof. Ini macam soalan Viva nih. Iya, ini udah cocok nih, dah pertanyaan dari Soalan Viva nih. Gurau aja. Iya. Tenang nih. Ya cocok, oke. Menarik Pak Rektor nih ya terkait Ya, dengan. bagus. Tapi mungkin saya sedikit nih, sedikit sebelum nanti ada Pak Sofyan Saiful Riza juga bertanya. Ini menjadi hal penting ya ketika dalam peradaban Islam itu yang lahir dan cukup berkembang itu adalah fikih. Ya. Sehingga kemudian kesannya tadi ketika Prof. Sukri menyebutkan tentang Al-Quran, hadis, ijma, qiyas, istihsan, istishab, syar'u man qablana, qaulu sahabi, al-urf, itu seolah-olah itu adalah fikih dengan metodologi usul fikihnya gitu ya. Padahal kalau saya lebih melihat, maka tadi saya menyebutnya dengan satu usul fikih, dua makosid. Jadi kalau makosid itu dia lebih ke arah filosofisnya. Kemudian kalau syariah dia kepada legalnya. Sementara saya menambahkan dengan Islamic science. Nah, kemudian kalau tadi nyebut ada Ismail Ar-Rajhi, Al-Faruqi, kemudian Al-Atas dan sebagainya, itu mereka semuanya beliau semuanya adalah pemikir-pemikir yang sangat luar biasa. Nah, kemudian kita bisa tadi bahasanya Bu Dr. Lutfi itu adalah kita membumikan pemikiran-pemikiran mereka. Nah, salah satu yang ya, bagaimana tadi Pak Prof. Sukri juga menyebutkan suman tobakon antobak, jadi tahapan step by step. Nah, ini sangat mudah dilakukan untuk IAIM ini, terutama nanti di tesisnya dia mesti ada misalnya di bab kerangka itu adalah landasan syariah. Nah, kalau bicara tentang ini, psikologi saya suka sekali, Prof. Hendra nih. Kebetulan nih, saya juga sangat suka psikologi karena riset saya terakhir itu tentang satu community di Indonesia, Malaysia dengan Singapura ini. Ya, ada 3 negara itu yang kemarin dimasuk di ICIS itu terkait dengan ya satu community yang dia harusnya bisa dijawab dengan Islamic Research Approach, terutama yang lagi rame sekarang yaitu tentang isu dari LGBT. Ya, itu menjadi hal yang menurut saya sangat unik untuk ditemukan dalam konteks uqtul al-fa'il wal maf'ul. Nah, ini menjadi kemudian kajian psikologi yang menurut saya, jadi kita tidak melepaskan ideologi kita, keagamaan kita, tetapi kemudian juga data yang di sana ada unsur-unsur ghaibiyah. Ya, misalnya ketika sebuah riset, misalnya kalau pernah dengar di Surabaya itu ada kawasan Doli, mohon maaf ya, kawasan Tuna Susila gitu ya. Nah, riset-riset di sana menunjukkan bagaimana pola-pola dari ya perempuan-perempuan yang nakal itu. Ya, kemudian apakah itu objektif? Ya, Islam itu pasti akan memberikan ini loh datanya objektif dan Islami. Justru saya bisa menyebutkan bahwa justru Islamic research approach itu justru the best solution untuk berbagai riset yang ada. Kenapa? Karena justru kalau kita dalam kajian balik lagi ke paradigma, riset yang ada itu sangat bias dengan paradigma dari para penelitinya. Misalnya Clifford Geertz ketika menyebutkan santri, priayi, dan abangan itu sangat kental dengan kolonialismenya. Kemudian riset-riset misalnya Malinowski, kemudian juga strukturalismenya misalnya dari contoh Max Weber misalnya juga itu sangat-sangat, apalagi kalau udah ke Marxis, udah kritik itu sudah sangat jelas sekali. Levi Strauss misalnya ketika bicara tentang etnografi misalnya, itu ya memang kolonialisme paradigma mereka. Nah, kalau saya bisa bukan bertaruh ya, saya bisa yakin bahwa Islamic Research Approach dengan Islamic Design on Research gitu ya. Nah, cuman agak sedikit bedanya itu kalau tadi mungkin nanti next mudah-mudahan Prof. Sukri ini bisa membumikan dari idea daripada ISDEF ini, terutama di Indonesia ya. Kalau saya sangat open, terbuka, sehingga kemudian misalnya tadi psikologi Islam, saya pernah diskusi dengan satu kumpul asosiasi dari psikologi Islam gitu ya tentang fenomena seperti ini, bagaimana ketika kemudian digunakan toolnya adalah Islamic psychology.
Nah, ini menjadi sangat luas sekali gitu ya, sangat luar biasa sekali ini tugas kita. Nah, maksud saya tadi agak sedikit berbeda itu adalah dalam konteks tadi kesahihan data, validitas data, objektivitas, termasuk juga dalam konteks menghindari adanya bias dalam data itu sendiri. Justru Islam yang memberikan nggak boleh, harus betul-betul ya, mungkin kalau bahasanya itu lima takulu nama la taf'alun, ya ngasih data kuantitatif tapi tidak dibikin survei. Itu Silent error, Prof. Iya. Nah, itu oke. Ini masih banyak sekali, tapi kita kasih ke Pak Sofyan dulu nih. Intinya adalah kita punya kekhasan gitu ya untuk riset metodologi ini. Silakan Pak Sofyan Saiful Ya. Rizal nih. Kita kasih Baik, kesempatan. silakan. Ya, terima kasih penjelasannya Pak Dr. Wisnu. Silakan Pak Sofyan untuk menyampaikan pertanyaan. Sebelum saya bertanya, apa suara saya jelas, Ibu? Jelas, sangat jelas Pak. Oke. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, sangat luar biasa penjelasan dari Prof. Sukri terkait dengan metode penelitian yang sudah dijelaskan tadi. Ada beberapa hal yang beberapa hal yang perlu kami tanyakan. Salah satunya beliau memaparkan terkait dengan metode penelitian mengikuti amalan ISDEF USM. Beberapa metode, sebagaimana yang kita ketahui di Indonesia itu ada metode penelitian ketika ada kualitatif, ada kuantitatif. Kemudian kalau dalam hukum ada normatif dan empiris. Yang kami ingin ketahui nih, ketika kita meresearch metode penelitian di Malaysia, misal kita jadi dosen di Malaysia, apakah tidak jauh beda dengan metode yang kita gunakan di Indonesia, yang mana di situ ada kualitatif, kuantitatif, ada normatif dan empiris. Itu yang kami ingin ketahui ketika meresearch sesuatu di Malaysia, ketika jadi dosen di Malaysia, apakah metodenya sama seperti itu? Itu pertanyaan kami yang pertama. Kemudian yang kedua, di sini Prof. Sukri menjelaskan terkait dengan epistemologi Islam. Ada dalil nakli, ada dalil akli. Dalil nakli, Al-Quran, hadis, dalil akli dan ijma' qiyas, ini salah satu komponen dari dalil akli. Yang kami tanyakan di sini, ada epistemologi Islam, tentunya sebagaimana yang kita ketahui, apakah nanti ada istilah ontologi dan aksiologi Islam seperti itu. Ini kan ada epistemologi Islam nih. Apakah nanti ada istilah ontologi Islam atau aksiologi Islam? Tentunya epistemologi, ontologi dan aksiologi ini tidak bisa kita pisahkan dan tentunya ada korelasi di masing-masing komponen ini. Itu butuh penjelasan untuk Prof. Sukri. Kemudian pertanyaan yang ketiga, di sini beliau memaparkan terkait dengan kerangka konseptual penyelidikan berdasarkan tasawur Islam. Beliau memaparkan terkait dengan tasawur Islam, yang mana di situ intinya tauhid, ada Allah, manusia dan alam. Di situ ketika tauhid dengan manusia ini ada penyelidikan ilmu sains kemanusiaan, sedangkan alam dengan tauhid ini istilahnya penyelidikan ilmu sains tabi'ah. Yang kami tanyakan di sini, apa keistimewaan dalam kerangka metodologi penelitian ini ketika kita mengaca kepada kerangka konseptual penyelidikan berdasarkan tasawur Islam? Apa dampak positif ketika kita menggunakan metode kerangka ini? Apakah ada kerangka lain konseptual selain ini? Itu yang ketiga. Kemudian yang terakhir ini, Prof. Sukri, saya sangat menarik. Kebetulan saya juga mencoba untuk meneliti di Malaysia ini terkait dengan wakaf zuri, yang mana di situ ada wakaf zuri yang disebut juga dengan wakaf ahli. Kalau di Indonesia itu wakaf ahli, yang mana Nabi dan para sahabat juga pernah menerapkan wakaf ahli, yang mana wakaf ahli ini semisal saya mewakafkan harta agar supaya anak keturunan saya ini sejahtera, tidak ada yang tidak ada yang mati kelaparan, mati kemiskinan. Dan di Indonesia ada istilah wakaf ahli di situ, dan ada undang-undang dan
ada apa namanya, ada undang-undangnya. Yang kami tanyakan, di Malaysia ada istilah wakaf dzurri. Bagaimana menurut Prof Sukri terkait dengan wakaf dzurri ini? Dilihat dari metode penelitian yang apa namanya, menggunakan metode penelitian di Malaysia. Apakah memang sudah diterapkan di Malaysia terkait dengan wakaf dzurri ini? Apakah hanya sekedar regulasi saja yang ada, atau sudah dipraktekkan ada salah satu keluarga yang mewakafkan hartanya untuk anak keturunan sampai ke anak cucu dan sebagainya? Mungkin itu di metadata, di epistemologi, dan bagaimana metode penelitian yang digunakan di Malaysia ketika membahas wakaf dzurri. Baik, terima kasih Prof Sukri, mohon penjelasannya. Baik, pertanyaan yang banyak sekali ini Prof Sukri. Banyak sekali ini. Nanti Pertanyaan berseri itu. Pak Abdurrahman kena bantu ini. Luar biasa. Boleh, Prof. Tapi Apa masa tambah dalam saya 6 menit ya. Yang mana kehadapan. yang boleh saya coba jawab, saya jawab. Yang mana yang kurang nanti Pak Abdurrahman akan tambahkan. Yang pertamanya berkaitan dengan metode amalan di ISDEF tu. Apakah yang digunakan di ISDEF tidak ada kuantitatif, kualitatif? Oh, tidak, sama ya. Yang digunakan tadi itu sama. Maksudnya kuantitatif, kualitatif, induktif, didaktif, nama-namanya itu tetap masih lagi yang mana buat masa sekarang ini dalam proses, bukan setakat sekarang lah, sudah berbelas-belas tahun untuk nak merangka, dan di ISDEF sudah ada sejumlah kajian-kajian yang dalam proses pembinaan kaedah-kaedah penyidikan yang berteraskan Islam daripada ilmu-ilmu Islam. Daripada ilmu-ilmu Islam yang terpilih, contoh menggunakan kaedah tafsir maudhu'i, kaedah tafsir hadis maudhu'i, membangun kaedah pendidikan Islam berasaskan ilmu qiraat, kaedah penakkulan berasaskan ilmu mantik. Itu sudah ada yang dikaji dalam proses pembinaan sekarang. Walaupun begitu, jadi bukanlah bermakna di ISDEF ini dia memerangi secara langsungnya apa yang sedang digunakan buat pada ketika ini. Kuantitatif, kualitatif, cuma mungkin dari segi istilah bahasanya sahaja berbeza, tapi digunakan perkara yang sama. Itu yang masih lagi digunakanlah secara mudahnya, masih lagi sama dengan apa yang dibentangkan oleh Pak Abdurrahman Misno sebentar tadi. Itu masih yang nampak, yang saya sharing tadi, yang nampak berbeza sebab saya bercakap tentang falsafahnya saja. Saya belum masuk kepada bagaimana nak analisis data, bagaimana nak mengumpul data, bagaimana jenis-jenis data, itu tak dibincang lagi. Semua slide ada, cuma tak dibincangkan lagi hal-hal yang begitu. Apa itu penulisan ilmiah, itu satu slide. Semuanya sudah diada. Cuma yang saya bercakap dalam 2 kali pertemuan ini yang berkaitan dengan dasar dia, asasnya, acuannya, supaya dia tak timbul, supaya kita yang mengkaji hal-hal yang berkaitan dengan Islam, kita nak mengkaji sesuatu yang berkaitan dengan Islam, kita seboleh-bolehnya buat ketika ini kita nak menggunakan kaedah yang berteraskan kepada Islam. Itu lebih baik, lebih cantik. Itu yang respon saya kepada persoalan yang pertama daripada Bapa Sufian. Sama aja Bapa. Jangan risau. Boleh buat di Malaysia, boleh sambung di Malaysia. Sudah ramai yang ada di Malaysia sekarang, Indonesia. Kemudian yang kedua tadi, saya lupa yang kedua tadi berkaitan dengan kerangka Yang kedua tasawuf tadi terkait dengan kerangka konseptual itu, Pak. Jadi kerangka konseptual kalau dalam tasawur tadi itu kan dia mengacu kepada ada dimensi Allah, manusia, dan alam. Lalu apa dampak positifnya yang ditanya tadi? Oh, itu yang okey. Yang dalam kerangka konseptual yang berteraskan kepada Islam tadi, yang
yang diletakkan, yang dirangka sebegitu, yang dibuat berasaskan kepada, yang dibina berasaskan tasawuf dan epistemologi Islam itu, positifnya dia sentiasa nak menampakkan walaupun kita mengkaji sama ada dalam aspek hubungan hablum minallah, hablum minan nas, hablum minal dengan alam, minal alam, al-alam, kita tetap tak berganjak, tetap sama, iaitu berteraskan kepada ketauhidan itu. Kita punya asas, kita tetap berpegang dengan tauhid itu. Itu yang positifnya. Kita tak berganjak walaupun kita mengkaji berkaitan dengan sains sosial, ilmu-ilmu sains sosial, ilmu-ilmu kemanusiaan, ilmu-ilmu yang berkaitan dengan bahasa, ilmu yang berkaitan dengan Al-Quran, hadis, dan ilmu yang bersangkut paut dengan alam. Sekarang ni di istilah belum ada lah yang berkaitan dengan hasil-hasil bumi apa semua, belum dikaji lah hal-hal yang begitu. Tetap dalam kerangka konsepnya, tetap kita kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala, nak sentiasa menyedarkan manusia ini ada hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan kita yang lebih besar, bukan kita yang lebih hebat, bukan ilmu itu daripada kita, bukan rezeki itu daripada kita. Itu yang sebenarnya yang nak dibina berasaskan kepada kaedah pendidikan Islam ni, nak memberi kepada penyelidik itu sentiasa rasa hubungannya dengan Allah Subhanahu Wa Taala berkekalan. Yang kita hebat sebagai setinggi manapun, tetap semuanya itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang nak kepada ketauhidan, ada tauhid dalam kerangka konseptual yang dibina berasaskan kepada kaedah pendidikan bertarafkan Islam tadi ni. Ada tasawuf dan epistemologi. Kemudian Pertanyaan ketiga, Prof. Ada disebut berkaitan dengan ada eseologi Islam, epistemologi Islam, ada. Ya. Itu dalam di Islam ada dipelajari itu. Cuma yang saya bawa di sini hanya dua perkara yang penting itu dahulu. Tasawur dan epistemologi. Aksiologi dan yang lain-lain tu yang berkaitan dengan tu ada. Diajari dalam kursus epistemologi dan tasawuf Islam SIW 505. Yang tu wajib diambil oleh semua yang menyambung di peringkat ijazah sarjana S2. Dia perlu lulus yang tu, kursus yang wajib lulus. Jadi Bapak tanya ada tak ada tadi? Ada. Itu ada. Pasti ada. Yang saya nyatakan di sini hanya untuk sharing yang utama sahaja. Yang lain-lain itu masih ada. Dan yang keempatnya, apakah boleh dilakukan kajian wakaf ahli? Dan di Malaysia di istilah ni dia ada satu ada bahagian yang menguruskan berkaitan dengan aset Islam. Yang ada dosen-dosennya yang berkepakaran dalam menguruskan, dalam menyelia berkaitan dengan pelajar-pelajar yang membuat kajian penelitian yang berkaitan dengan aset Islam, wakaf, zakat, faraid. Tapi faraid belum ada. Yang banyak wakaf, zakat, perbankan, itu yang dilakukan. Yang satu yang paling utama sekarang difokuskan wakaf. Wakaf. Sebab ISDAF pun kita buat ada wakaf. Siapa yang nak berwakaf untuk di ISDAF untuk USM ini. Dan baru-baru ni pada 20-21 hari bulan ada buat round table untuk wakaf. Membina, membangunkan, membumikanlah kalau dalam bahasa Indonesia panggil, untuk nak memperkasakan kepentingan wakaf ini dalam kehidupan masyarakat. Jadi apa-apa jenis wakaf, sekiranya ada wakaf ahli ke wakaf apakah, jika mahu buat kajian, dan kajian yang kita mahu lakukan itu berasaskan kepada isu, ada pernyataan masalah, ada problem of statement yang kita nak kaji, yang kita nak selesaikan, silakan. Boleh. Lebih bila ada perkara-perkara baru, lagi kita nak mengkaji berkaitan dengan hal-hal yang baru, isu-isu yang baru, itu lagi digalakkan, lagi baik.
supaya nanti kita dapat menghasilkan come out satu dapatan yang boleh dimanfaati oleh masyarakat, terutamanya umat Islam di Malaysia, di Indonesia khususnya. Itu yang berkaitan dengan, itu yang perkara yang keempat. Jadi 4 perkara itu sajalah tadi yang disebut oleh, yang dikemukakan pertanyaannya oleh Pak Sufian sebentar tadi. Betul ya Pak? Oke, terima kasih Prof. Sukri atas penjelasannya, Prof. Prof. Abdul Rahman, mungkin ada jawaban itu. Baik, ya silakan Pak Dr. Abdul Rahman Wisno. Ya, sebenarnya saya ingin jawab, tapi panjang lebar, tapi ini waktunya udah habis ya. Intinya sih Ringkaskan. keep researching. Nanti insya Allah kita akan jumpa lagi, dan mohon mungkin bila ada masa, Prof. Sukri boleh bagi share ke kita lagi bulan Agustus nih, dalam pekan kedua atau ketiga, untuk boleh lebih detail terkait dengan Insya Allah. bukan hanya epistemologi. Mudah-mudahan ada masa ya. Intinya adalah kita tetap meneliti. Nanti insya Allah kita akan jumpa lagi. Esok pun kita boleh jumpa next week on Saturday, dan juga bulan Agustus kita juga boleh jumpa lagi, supaya biar penasaran gitu ya. Biar penasaran gitu. Jadi masih banyak yang harus kita lakukan, terutama nanti lebih detail kepada contohnya. Termasuk saya juga pengen bawa beberapa teman dari Singapura juga untuk sharing, terutama mungkin obrolan lebih santai tentang pengalaman menulis tesis, baik itu PhD ataupun master, supaya mungkin menginspirasi teman-teman juga, terutama yang sedang prodi di pendidikan agama Islam ini gitu ya. Jadi supaya tapi lebih santai gitu ya. Ceritanya Di Brunei, kayaknya Pak Abdul Rahman? unik-unik. Ya, Di Brunei? Kawan-kawan di Brunei Pak ada? oh ya, ada Prof. Abdurrahman Haki, itu kita boleh undang juga. Terus ada kemudian Makin juga banyak ada makin bagus, Prof. Pak Iya. Rafiq Effendi juga. Terus ada Pak di Indonesia, dua orang Indonesia di Brunei itu Pak Abdu, Dr. Abdu dengan Dr. Abdurrahman Haki. Beliau orang Abdul Indonesia. Haki itu Indonesia ya? Orang Bogor. Oh, Bogor. Iya itu. Itu mudah-mudahan nanti boleh lah ini. Tapi yang mudah dulu boleh kita jemput insya Allah. Termasuk Prof. Sukri lah, the main. Kalau ada hari yang saya tak terlibat pun saya boleh hadir juga kan? Untuk dengar. Boleh. Oh mesti terlibat. Oke, terima kasih Bu moderator. Nanti next time insya Allah kita boleh jumpa lagi. Wallahualam. Baik Pak Dokter. Ya, demikian penjelasan yang sudah disampaikan oleh Prof. Sukri. Sebenarnya masih ada beberapa yang ingin bertanya ini Prof. Pak Dr. Wisno, akan tetapi karena keterbatasan waktu pada sore hari ini, kita harus selesaikan dan menutup acara pada sore hari ini. Sebagai closing statement mungkin Pak Rektor dipersilahkan 2-3 menit. Dan closing ini tidak perlu lama karena ini sudah azan maghrib ini. Iya betul. Ya. Terima kasih Pak Langsung Pak Prof. Sukri, Pak Abdurrahman Wisno. Nanti kalau memang tamu-tamu yang dari luar ya Singapura, Brunei, nanti kita bisa setting waktunya mungkin agak lebih pagi nanti, atau mungkin nanti Pak Dokter di kuliah perdana nanti memang akan lebih bagus desainnya nanti di acara itu nanti Pak Dokter. Boleh, insyaallah. Boleh. Nanti saya chat di WA-nya Pak Dokter. Siap. Terima kasih banyak Pak Dr. Abdurrahman Wisno, Pak Yep. Prof. Sukri. Terima kasih banyak. Dan mohon maaf apabila dalam kegiatan ini ada banyak kekurangan dan waktunya selalu berakhir di ujung maghrib seperti ini. Saya mohon maaf. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukran, jazakallah khairan, Prof. Sukri. Demikian Bapak Ibu foto. yang kami hormati. Foto dulu. Harus kita selesaikan. Dan saya selaku moderator pada sore hari ini mohon maaf jika ada kekurangan dan kesalahan. Terima kasih atas kebersamaannya dan mudah-mudahan kita akan bisa bersama lagi pada pertemuan-pertemuan yang Di akan foto, datang. di screenshot Bu Dr. Lutfi. Assalamualaikum Saya udah warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, udah screen juga. Ini tinggal dilihat juga di link YouTube streaming ya, live streaming juga gitu. Ya, betul. Saya download juga nanti. Terima kasih Prof. Sukri. Saya udah print screen juga.